Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil'alamin Nabiina wa habibina wa qudwatina Muhammad bin amdillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi wa sunnati la yumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu sekalian alhamdulillah pada hari ini 2 hari bulan 10 23 bersamaan dengan 16 hari bulan Rabiul Awal 1445 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al-Mu'inul Mubin Al-Mu'inul Mubin jilid yang kedua Al-Mu'inul Mubin mungkin ada tanya-tanya kita ni kita Al-Mu'in Mubin jilid yang kedua tajuk kita bermula ta, apa ni siri ni kita akan masuk tajuk dari hal haji dan umrah maknanya bab haji dengan bab umrah alhamdulillah Allah SWT fardukan haji hanya sekali kalau kena banyak kali banyaklah dosa kita sekali alhamdulillah itu pun lagi orang tak pergi Walaupun sekali tapi hot top pergi Masih ramai lagi Dia tak pergi sebab apa Kita tengoklah sebab dia tu Bagi jemaah yang ada kitab Muka surat 95 Bab haji dan umrah Yang pertama sekali kita kena tengok Definisi haji Dia panggil definisi haji Maksud dia ta'rih haji Apakah ta'rih haji Jadi ta'rih haji tu Haji dalam bahasa dia menurut bahasa dia panggil menurut bahasa berarti al-qasdu al-hajj bermakna qasdu al maknanya kita niat berjalan ke satu tempat itu makna hajj hajjul baiti nak pergi ke Kaabah tu makna haji haji makna qasad uh, Haji bererti maksud tujuan ataupun tujuan sesuatu. Kita nak buat satu benda itu hajj. Dari sudut bahasa. Dari sudut bahasa, kita dia biasanya ulama ni dia akan bawa dua-dua, bahasa dari sudut bahasa dan juga dari sudut istilah. Nah, dia panggil bahasa dan istilah. Dalam istilah syarak, definisi syarak haji pergi ke Kaabah untuk melakukan ibadat-ibadat yang tertentu dengan syarat-syarat yang tertentu. Ibadat haji ni tak banyak. Bermula dengan niat tawaf, sa'i, wukuf, melontar, bermalam di Mina, bermalam di Zarifah, itu ya haji. Orang lain tu sampai sebulan duduk tu sebab tak ada kapal terbang nak balik ya. Dia haji ni kalau nak cepatlah haji ekspres dia panggil. Kita pergi hari 9 Hari 10 Raya Hari 11 Hari 12 boleh balik dah Dia panggil nafar awal Maknanya 4 hari haji Jadi kita boleh percepatkan haji tu Kalau nak sempurna Bermula hari 8 Hari 8 dia panggil hari tarwiyah Hari 9 hari wukuf Hari 10 hari haji akbar Hari raya Hari 11 dia panggil hari al-qar hari bertenang di Mina tak boleh balik hari 12 nafak awal 5 hari mana kalau orang pergi Mekah 5 hari 6 -hari, hari, hari duduk di Malaysia tu sempurna dah haji dia jangan kata oh, tak sudah hari haji balik dah indah sudah sempurna uh, firman Allah Ta'ala ba'da'auz billahi minasyaitanir rajim Walillahi 'alan-naasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila Dan bagi Allah Taala ke atas manusia itu berhaji mana pergi mengerjakan haji ke Baitullah oleh sesiapa yang sanggup pergi ada kemampuan istita'ah sampai kepadanya Allah Taala sebut ma istata'a dia ada dua kali tak, ta, to ta, berat, mana berat tu haji ni perlu kepada kesihatan fizikal perlu kepada kenderaan dan perlu kepada bekalan dia ada tiga sekali semaya tak apa sakit boleh duduk tak ada duit pun tak ada masalah, dia tak ada tampang tak kalau ada tambang dia semaya mayak dengan semaya hajak semaya mayak maya hajak ada tampang hmm. Kurang ada lah ni tak? Kurang ada? <laughs> Allahu akbar. Ana baru tengok orang atas mari nak suruh semak apa ni dia panggil ke, uh, persatu eh, kebajikan khairat kematian eh, kampung. Rupanya bila tak cukup bayar eh, dia dia akan hilang ke so so so. Boleh kena bayar eh, jurai tak cukup terkini tak ada. Hok ni tak ada. Ah kata ada itu juga dia apa? Ya, dia ada ada menu juga. Baik, Kita masuk tajuk kita dulu. Jadi solat dia tak ada bayaran. Haji sebab tu dia kata manista ta a. orang yang betul-betul mampu. Bau bau wajib. Habis kalau tak mampu kita pergi sah, sah. Tak ada masalah. Contoh orang ni miskin tegar. Bi berapa orang miskin yang kuat ni? Bi berapa? 40. Dia ni tarah bi 60 kita kata. Ada orang bi 60. Kita buatlah dah. Mungkin benda boleh buat tak. Tapi orang okay, bawa dia pergi sah haji ha, tapi dia dia tidak wajib Kata tu dia kata ada perkara yang tidak wajib tapi kalau buat sah ada amalan tak wajib bagi dia tapi kalau dia buat sah apa dia main teka-teki sikit ha, lambat lagi nak haji ni tak apa lambat habis kita apa ha, ha. haji bagi orang yang tak ada duit uh, ada orang sponsor orang kaya tak apa saya bawa awak ustaz ni kita nak bawa dia keluarga kita ke nah, kita banyak kali lagi haji awak tak mampu eh? kita kita buat haji kita tolak daftar dia bagi duit sah haji dia sah lagi kalau boleh jawab sah lagi ni bijak tak wajib tapi sah kenapa dia cepat solat wanita wanita solat jumaat tak wajib bagi dia wanita wajib dia semayah jumaat tak wajib tapi kalau dia mari semayah jumaat sah alhamdulillah Masjid kita ni wanita mari boleh simak ke tak tak muat tak apa tepat. Tak muat ni. Masjid Sungai Raya kita kekalkan daripada 30 tahun dulu wanita solat jemaah alhamdulillah. Mana-mana muslimat kawasan ni nak mai jemaah kita pergi sembahyang di masjid pondok. Muslimi pasal tu khutbah kita dia punya muslimi muslimat. Ada orang yang cumi ada pula khutbah muslimi -Muslimah. dia kata masjid ambo ada belakang. Muslim ada sungguh tidak kata kata saja ada. Ha, jadi dia tidak tahu. Masa nah, tu setengah orang tu parking kereta panah kata Berhenti kereta pergi atas muslimat di masjid ni Rugi Boleh semayah nah, Jadi ini kata Maknanya Kewajipan Nak jadi wajib kena ada kemampuan Tapi kalau tak mampu pergi sah nah, Alhamdulillah Wajibnya hanya sekali nah, Ayat tadi surah tu Ali Imran ayat 96 Hukum mengejarkan haji Wajib hanya sekali kalau kita nak jadi dua kali, tiga kali, nak suruh jadi wajib. Macam mana nak buat? Nak, nah, eh? Bernazar. Nah, nazar wajib pula. Hmm. Kalau aku dapat sekian-sekian projek, wajib atau aku mengerjakan haji. Boleh semua projek itu, wajib pun lagi. Tapi hati-hati tuan-tuan. Skema ini tak, tidak terpakai di tabuh haji. Tabuh haji buat muzakarah dulu. Siapa-siapa bernazar, dia tak akan dapat kota. Oh, kalau tidak, ramah. Eh? Ha? Nah. No, Nak no, nazar buat surat sopoh. Sopoh bernazar. Siap ngeloya mati stay lagi. Nak no, tunjuk Abu Haji ni dia Tak Abu Haji kena pergi kota sebab dia menazar. Lah, Abu Haji kata kita tidak layan. Siapa dia cari pasal, carilah pasal. Sesalah sendiri masalah. Nak no, carilah kota Furoda kau ke apa? Kota Furoda bukan murah. Bisa saja 30,000. Dia jual demo. Jadi dia panggil tijaratul hajj. Perniagaan haji lo ni boleh boleh tahan juga. Lumayan. Allah Taala ringankan syariat ini kepada kita wajib haji hanya sekali tak nak dua kali sunat ataupun dia nazar ha, nah, itu wajib dalil dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal ya ayuhan nas qad faradallahu alaikumul hajj fa hujju maksudnya Rasulullah sallallahu bersabda kepada kami wahai manusia Sesungguhnya Allah memperdukan ke atas kamu haji. Allah Taala perdu ke atas kamu haji, Fahujju maka gila kamu mengerjakan haji. Fakallah rajulun bangun seorang sahabat. Sahabat ni suka tanya. ini masalah dia. Fakallah aku luam, ya Rasulullah, aku luam, ya Rasulullah. Tiada tahu, kau kena pergi soalan dia ni siap tahu kau kena pergi. kata nabi kita diam tak jawab. Hatta qalaha salatan dia ulang tiga kali. Merah muka nabi. Faqalan Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau qultul na'am la wajabat wala mustata'tum. Kalau aku kata ya haji wajib siap tahu mu tak akan mampu nak pergi. Maka nabi kita marah, zaruni mataraktukum. Mu jangan duk tanya kalau aku tak bagi tahu binasanya umat dulu sebab terlalu banyak bertanya kepada nabi-nabi dan mereka menyalahi arahan dia tanya apa dia tak buat ha, jadi nabi kita larang umat ini banyak bertanya bila zaman dia hadis ini rawahu muslim dia panggil zaman uh, turun wahyu nabi tak suka dia bimbang kalau benda yang jadi yang benda yang yang apa ni yang ringan jadi berat dengan sebab kita tanya dosa gitu ini masa jangan tanya. Nabi kata, hey, kalau aku kata ya ya. Jadi wajib setiap tahun pun tak mampu nak buat. Siapa dia yang nak boleh pergi setiap tahun? Nah, ya, jadi kita kata uh, itu masalah kita sekarang. Alhamdulillah dalam riwayat lain menamakan sahabat tu nama dia Al Aqra. Ah ha, pelik nama dia. Al Aqra bin Habis radhiyallahu anhu. Di Aqra ah ni dia suka tanya. Tapi Nabi kita larang Nabi kata binasa orang dulu sebab apa? Sebab banyak bertanya kepada nabi mereka. Jadi jangan nak tanya banyak. Pada itulah setengah orang ni. Nah, kalau anak murid dia banyak tanya, tanya berhimanya sangat, dia patut hendak jawab, dia rekod satu lagi fatwa. bermula orang yang banyak bertanya itu kuranglah imannya. Anak murid tak tanya dalah, tak faham apa. Kalau terlalu tanya ke kurang iman, baik daripada kurang iman baik tak faham. Lah. Cerita kan dulu. Boleh jadi tok guru dia ni serabut kali anak murid ni tanya macam-macam, dia buat fatwa dia. Fatwa tak leh tanya. Lama kita hari ni kena tanya. Tapi tanya tu dengan cara yang baiklah. Ha, tanya molek. Masa tu lah ustaz-ustaz ni kalau orang tanya jangan marah. Setengah setengah syekh ni, ustaz ni tuan-tuan guru kiai kita ni bila bila masyarakat tanya dia dia marah balik. Terutama sekali kalau tanya amal kita ni mana sandaran, mana dalil? Oh celak mata lalu. Demo ni setara dengan Bukhari Muslim nak kok. Oh dia dia kita nak tanya di mana sandaran sebab kita nak beramal. Agama ni din, din ni dia tak mari dia tak mari dengan aku rasa, dia mari dengan wahyu daripada Allah, dia mari daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita nak tanya hak hak, hak kita nak buat ni, amal kita ni ambil di mana? Mana sandaran dia? Kalau setakat orang kata, orang ni buat lah tidak boleh. Ha. Ada sebuah kitab tasawuf yang saya nak anda baca nama dia Simarul Jannah. Kita tengok sini boleh ada orang baca juga. Simarul Jannah, harap baca sini. Ha. Tapi hati-hati hadis dia tu banyak yang yang bermasalah. Ustaz hak baca tanggungjawab dengan hadis, setengah tu hadis tu hadis uh, ulang kata hadis yang la aslalahu banyak dalam tu. Tapi kata-kata dia bagus. Dia kata kita ni dalam ba ilmu, kita tak boleh tengok orang buat saja kita ikut sehingga kita pastikan hak dia buat tu ada dalil. Hak ni kita setuju dengan kita tu. Nah, tapi dia sendiri pula nukil hadis-hadis yang yang sanak dia bermasalah. Ya, kalau ustaz tak, tak teliti hadis, dia mari sebar pula hadis yang yang bermasalah kepada masyarakat. Jadi hati-hatilah. Uh, baik para jemaah sekalian. Uh, Akram bin Habis suka tanya, Nabi kita larang bertanya sebab binasa orang, -orang dulu sebab banyak bertanya. Di antara contoh banyak bertanyanya cerita lembu Bani Bani Israel tanya juga tanya juga kalau nabi Musa kata sembelih lembu dia pergi sembelih mana-mana lembu ya dia jumpa nah sembelih jadi selalu tak tak hati eh, Musa ni apa tak cakap lembu jantan kau tina belagak pula Musa lembu patutnya lah tua ke muda warna apa Allah dok tanya hok tu ada 10 kali hampir-hampir tak dia nak sembelih lembu sebab tanya banyak Jadi kita ni jangan tanya banyak Balik kepada cerita hadis kita Hadis ini menunjukkan bahawa Perintah haji itu tidak menghendaki Berulang-ulang nah, Mana sekali ya Kata Alhamdulillah Itu dari sudut uh, ha Makna haji Sekarang kita berpindah kepada makna umrah Umrah dalam bahasa bererti ziarah Kalau kata umrah makna ziarah Atau berkunjung apa dia maksud ziarah atau berkunjung? Apa maksud? Sebab orang pergi umrah, umrah ni boleh selesai dalam masa dua jam saja. Haji paling minimal berapa, berapa hari tadi? 4 hari. Nah, sempurna dia 6 hari contohnya. Tapi umrah dua jam. Orang sampai dulu, dia dia pakai ihram, dia naik unta dia, kan naik kereta dia, pergi parking dekat Kaabah, dekat Masjid Haram, tawah, sa'i, guti, balik. Itu ya. nama dia ziarah. Lepas tu kalau orang mari nak ziarah rumah kita, kita tak bimbang. Nah, kita siapkan makanan cukup lah. Tapi kalau kata aku nak jadi tetamu, ah, siap bilik tidur. Tiga hari, tiga malam. Jadi umrah ni dia panggil ziarah. Maknanya pergi sekejap. Lepas tu, pakeh, kenapa pergi umrah sampai dua minggu ni na tu? Itu nah, benda lain lah tu. Nah, Mungkin kita pergi jauh. Jalan ni kita selalu sampai dulu dalam kapal laut dua minggu. Kalau kapal udara lah ni 8 jam. Baru ni ana jumpa dengan ustaz, ustazah basikal. Hok gi gatih basikal gi Mekah. Eh hey, lama nak siapa tahu dia baru siapa. Tahu dia siapa. Jalan nak basikal. Pak dia kata baru ni dia nak pergi pula. Ha, ah kata bukan jin Berasa seronok pula jalan gatih basikal. Gatih basikal tu. Si. Ha. Tapi orang sedap lagi jalan kaki. Dengar jalan kaki ke, kita cerita gitu. Jalan kaki sudah lagi. Ya, jala kaki. Jalan kaki siapa ke Thailand ya. Padnya naik Arab jopo Arab mana tu lo beli tiket ke waktu bayar dia pakah pak Mekah. Siapa juga. Ya, ini. Uh, kita ni kena viral baru jadi. Tak. Nah, Ajak jalan kaki so. Nak pergi Mekah ni ambil boleh tambah free gitu. Dia kena buat elon panggil viral. Dia kena gege. Ah uh, baru jadi. Itu ziarah. Dari sudut syarak, definisi syarak pergi ke Kaabah untuk melakukan ibadat-ibadat yang tertentu dengan syarat-syarat yang tertentu sama dengan haji tadi cuma beza dari sudut mana. yang jelasnya umrah itu adalah fardu dalam pekah mazhab syafi'i dia ambil fardu juga umrah ni wajib sekali haji wajib sekali sebagaimana firman Allah Ta'ala wa atimmul hajja wal umrata lillah dan sempurnakan oleh kamu haji dan umrah itu kerana Allah. Jadi Allah Ta'ala kembar sekali. Haji dan umrah disempurnakan. Maka perintah ini adalah perintah wajib. Menunjukkan bahawa umrah macam haji juga wajib sekali. Surah Al-Baqarah 196. Dari Abi Ruzain. Berbagi. Abi Ruzain Al-Uqayli. radhiyallahu anhu. Dia pergi annahu atan nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala inna abi shaykhun kabir. Dikata ya Rasulullah ayah saya ni tua sangat. La yastati'ul hajj umrah. Tak mampu dah dia nak berjalan pergi haji, nak pergi umrah pun tak mampu. Wala dhan dan tak sanggup lagi duduk atas kenderaan, nak duduk atas unta pun tak lekat. Maknanya dia dapat haji tu sudah tua dia. Nak Islam hari ini, dia tua dah, tak larat. Faqala Maka Nabi salah bagi tahu kepada dia Huj, huj an abika wa tamir Nabi kata mu pergi haji uh, Dia panggil haji badal Haji bagi pihak ayahmu Dan buat umrah untuk dia Boleh Hadis ini riwayat oleh Imam Ahmad Dan lain-lainnya Dan disahkan oleh Termizi Dan apa ni Nawawi juga mengsahihkan meng meng hadis ini kita kata alhamdulillah Apakah maksud hadis Maksudnya Nabi kata an haj huj a, Nabi ke wa tamir. Mau haji dan buat umrah. Mana Nabi kita kebut dua-dua. Mana kalau umrah tak wajib kenapa Nabi sebut? Ha, kenapa Nabi sebut? Kata Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, aku tidak tahu tentang wajibnya umrah ini satu hadis yang lebih utama dan lebih sahih dari hadis ini. Maknanya jelas kepada kita cuma kadang-kadang di -kadang, mu'ah kita ni uh, masih lagi keliru bila dia, dia, nak pergi umrah kali yang kedua ke yang ke sepuluh ke dia ada ingat ke umrah kali pertama pergi tu nak try kali ke sepuluh pun wajib lagi, tak dah, dah tak wajib dah, wajib wajib mula-mula kali pertama kita pergi dalam hidup, itu yang wajib yang kedua ni sunat ya. kalau kita pergi tu kita contohnya kita baru ya pergi nak pergi pula kali yang kedua balik kita nak niat kepada ayah kita pun boleh tak ada masalah dia ada setengah orang Eh tak boleh ini kali pertama wajib nak kali pertama dalam hidup kena tulis kali pertama dalam hidup itu yang fardu kali pertama travel yang kelima yang keenam bukan lagi fardu dia sudah jadi sunat daripada awal travel kena ingat situlah lah jangan salah faham setengah orang ni Eh tak boleh dia saruh kita pula. Tak boleh datang ni kali pertama. Kata dok ya. Ni kali yang ke berapa dah awak ni? Berapa kali mari umrah dah? Tiga kali. Setiap kali mari berapa kali umrah? Tujuh kali. dah ni yang ke-21, yang ke-22 dah ni. Nah, di dia kena jelas itu. Baiklah. Itu dia panggil uh, haji dan umrah dari sudut definisinya, dari sudut hukumnya wajib sekali umrah sekali. Bila ke tarikh Difardukan haji Diwajibkan haji bila Tidak sesuai pendapat Apa tak sesuai Tulis lah kita guna bahasa baru Tidak sepakat Tidak sepakat Pendapat ulama Tentang waktu mulanya haji diwajibkan Bila wajib haji Jumhur mengatakan pada tahun yang ke-6 Mereka kata tahun yang ke-6 berdasarkan turun ayat Quran ini Waatimul hajj wal umrata lillah jadi ayat ini turun tahun pada tahun yang ke-6 surah al-baqarah ayat 196 ini itu menunjukkan bahawa haji itu sudah wajib sebab Allah kata Waatim sempurnakan haji dan umrah kerana Allah jadi haji wajib ke-6 maka oleh kerana nabi tak pergi tahun yang ke-6 Maka di situlah ada pergangan mazhab yang mengatakan boleh tangguh haji. Tak apa tak pergi awal-awal apa haji. Kita buat rumah dulu. Kita beli kereta dulu. Kita pergi travel apa di makan angin dulu. Tak apa lagi tak pergi haji lambat-lambat pun -lambat. tak apa sebab Nabi tahu yang keenam Perlu haji dia tak pergi. Ha sedak juga ujar dia tu. Ha, kalau sekali dengar tu macam ya lah. Nanti dulu. Pendapat yang kedua, Pendapat ini ditegaskan oleh sebahagian ulama besar ulama sirah seperti Al Qadhi Iyab, Al Sheikh al Qayyim contohnya menukilkan pandangan ulama mengatakan haji itu difardukan pada tahun yang ke-9. Tahun yang ke-9 Hijrah. Maka kalau kita kata tahun yang ke-6 Nabi tak pergi, memang tak pergi pun. Nabi nak pergi umrah pun kena sekat di Hudaybiyah. Ingat? Hudaibiyah ni tahun yang ke-6. Kalau perlu haji tak boleh masuk. Tahun yang ke-7 Nabi pergi tak boleh buat haji juga. Boleh pergi mengerjakan umrah kurih bagi visa 3 hari. Apa hari boleh visa? 3 hari tu pun dia nak serang hendak lagi. Sehingga Nabi kita buka bau. cerita buka bau nak tunggulah dalam siri-siri yang akan datang. menarik cerita haji ni. Tahun yang ke-8 Nabi kita ambil Mekah ambil Mekah, Mekah sudah duduk di bawah pemerintahan Islam. Tak ada orang yang boleh sekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mekah di bawah kuasa dia. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada bulan Zulkaedah itu pergi serang Taif. Eh, Bula Syawal selepas daripada buka Mekah tahun yang ke bulan Ramadan, Syawal tu dia pergi ke Taif. Sampai ke Zulkaedah. Dengan haji hanya beberapa hari je lagi. Kalau haji sudah fardu, sah dia akan tunggu. Kenapa dia balik? Itu hujah yang mengatakan tidak tahu yang ke-6. Tahu yang ke-9, na'am haji difardukan. Tapi Nabi tak pergi. Apa sebab? Adakah sebab Nabi nak menangguhkan haji? La. Nabi hantar Sayyidina Abu Bakar menjadi ketua rombongan haji tahun yang ke-9 diikuti dengan Sayyidina Ali sebagai timbalan untuk mengisytiharkan kepada Quraisy ala la yahujju ba'da hadzal 'am musyrik wala yatufu bil baiti Ali duduk isytihar lepas pada tahun ini orang kafir tak boleh mari haji dan tidak dibenarkan tawaf telanjang sebab kafir ni dia nak tawaf dia tak pakai baju dia kata tawaf ni ibadat yang mulia oleh kerana baju kita ni macam-macam benda pergi tempat maksiat pergi tempat karaoke pergi tempat kepok pergi tidak sesuai baju ni jadi kita campur baju telanjang boge-boge ha, itu kalau kita kata ibadat pakai otak gini jadinya ibadat kita ni kena pakai wahyu kalau pakai otak tak benda molek apa apa salahnya dia jadi jadi tu, keluarlah bagai-bagai pelik Allahu akbar ha, maka Abu Bakar istihar lepas pada tahun ni kafir tak boleh masuk Mekah tak boleh mari haji dan tak ada siapa tawah tak pakai baju tahu yang ke-10 dia panggil hajjatul wada haji yang terakhir Nabi SAW tahun tu tarikh 9 Zulhijjah tepat pada hari wukuf sebab belum pada tu nyemai tarikh ke ke pokok kuris kuris ni dia pindah-pindah tarikh dia nak pergi sini dia tukar sini dia tukar sini maka nabi kata inna zamana qad istadar waktu perjalanan masa telah telah ber beredar dan tahu Nabi kita pergi haji Tepat Tarikh itu tepat pada hari wukuf Yang kedua Mekah sudah bersih daripada Orang-orang telawah yang tidak beretika Dan Orang kafir tak datang lagi Mengerjakan haji Jadi suasana harmoni Kata orang bahasa budak-budak ini kondusif Untuk Nabi mengerjakan haji Maka Nabi kita istihar Daripada awal-awal lagi Aku akan pergi haji pada tahun ini jadi Alhamdulillah Tahun yang ke-10 nama dia Hajjatul Wada Haji selamat tinggal Kenapa? Sebab Nabi kita pergi bersama dengan 140 ribu jemaah Ada yang tunggu tengah jalan Hak mari daripada Yaman Tunggu di Mekah Hak mari daripada Syam Mari ke Madinah Yang penting ada hak berjalan daripada Madinah Ada orang tunggu tengah jalan Ada orang tunggu Mekah Kumpul-kumpul jemaah haji pada tahun tu Mengikut kadar yang dibuat oleh ahli sejarah Iaitulah lebih kurang 140 ribu jemaah haji Maka Nabi SAW telah menyampaikan haji Sempurna lengkap sudah rukun Islam yang kelima Ketika Nabi SAW sedang berkhutbah di Arafah Nabi telah mengisyaratkan beberapa isyarat yang besar Nabi kata Isma'u minni Dengar daripada aku La'alli la'alqakum ba'da'ami Hadha Boleh jadi kita tak bertemu lagi lepas tahun ini. Jadi saya nak bakar Kau duduk menangis ya dia Bila dengar khutbah Nabi Ay. Apa duk ulang kalimah ni La'alli Dengar baik-baik Isma'u minni La'alli la'alqakum Boleh jadi kita tak jumpa lagi Lepas tahun ni Orang ni kalau sebut acak tu Teman main tak jumpa tak jumpa tu Salih kemah lah nah. Boleh jadi tak jumpa lagi tadi Kata kuat ulat Ha, jadi Nabi bagi syarat Tengah Nabi duduk di Arafah turun pula ayat Quran Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina Hari ini aku sempurnakan agama kamu aku redha Islam sebagai agama pegangan kamu Abu Bakar lagi menangis orang lain gembira Abu Bakar menangis dia kata kalau dah sempurna pembawa risalah akan pergi Sampai di Mina Ali bawa 100 ekor unta Nabi kita sembelih dengan tangan yang mulia sebanyak 63 ekor sekali lagi isyarat yang besar ketika itu umur Nabi sudah 63 tahun kenapa dia sembelih 63 maknanya isyarat bahawanya umur aku 63 tahun saja 37 lagi disembelih oleh Ali radhiyallahu anhu panjanglah cerita maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam balik daripada haji pada bulan Zulhijjah itu Sampai di Madinah Syawal uh, Safar Nabi kita mula sakit 12 Rabiul Awal Nabi kita wafat Sallallahu Alaihi Wasallam Jadi kerana itulah para ulama sirah okay, ada sangat menarik kitab kita nama di Tahzibus Sirah kitab yang kita baru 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 siap ni cetak semula menarik tarikh-tarikh yang di, disebut lengkap daripada awal 1 2 3 comel mana dia kata apa maka nabi kita tarikh yang kita duk berlarak kelahiran Nabi 12 Rabiul Awal tu ada khilaf. Ada kata 9, ada kata 12. Tapi 12 tu tarikh wafat sah. Pasal itulah ada setengah kata nak suka belagak pun ingat mole. Hari itu tarikh wafat bukan tarikh lahir saja. Jadi kita kena berhati-hatilah juga dalam kita bergembira. Macam hari Ashura. Hari Ashura ni orang Islam, Ahli Sunnah berpuasa. Hak gembira, hak buat bubur, hak duduk buat projek apa ni uh, makan sedap jamu ni puak-puak nawasib golongan yang inti kepada Sayyidina Ali radhiyallahu uh, anhu puak-puak syiah pula duduk main pukul tubuh Hussein <guruh> jadi kita ni kadang-kadang bercampur dia pada daripada perjalanan hidup kita wallahu alam baiklah kita berpindah kepada isu bersegera pergi haji jangan tak pergi haji ha, uh, bersegera mengerjakan haji Orang yang wajib atasnya haji, Maka di sini jelaslah kepada kita bahawa Nabi kita tidak menangguhkan haji. Tidak kata tahu yang ke-6. Baiklah. Kita ambil pandangan mazhab yang mengatakan boleh tangguh haji. Sebab Nabi kita disyariatkan haji tahu yang ke-6. Tapi dengan kronologi yang kita sebut tadi, tuan-tuan dan puan-puan boleh nampak bahawa tidak relevan haji tahu yang ke-6. Macam mana nak pergi? Balik pergi. Nak masuk Mekah pun tak boleh. Satu lagi, kalaulah kita terima. Tak apa, kita terima. Tapi ada perbahasan. Ulama mazhab Syafi'i kata boleh menangguhkan haji dengan beberapa syarat. Syarat ni kita letih ni. Syarat yang pertama kita yakin kita nak pergi haji 2 tahun lagi, 3 tahun lagi. Apa dia? Kita yakin kita sehat wal afiat. Siapa dia boleh beri yakin? Ha? Esok kita tahu apa jadi. Nah. nah. Dan kita yakin bahawa kita hidup lagi pada tahun tahun apa ni pada tahun yang tersebut kita kata ini pun menyakit belaka ni macam mana kita boleh yakin benda yang kita tak yakin jadi kalau anda tengok pada syarat-syarat yang dibuat oleh pekak ulama mazhab syafi'i kata boleh menangguhkan haji memang tak boleh tangguhlah syarat-syarat dia itu di luar kemampuan kita macam mana kita boleh yakin kita boleh boleh sihat lagi tahun depan tak tahu ya, jadi kita kata segerakanlah berhaji tengok dalam dalam satu tajuk lagi kita ambil Orang yang wajib atasnya haji dan umrah. Mana cukup syarat dah. Duit ada, sehat ada, kemampuan ada, maka wajib dia kena pergi segera. Agar tidak melambatkan dari tahun kesanggupannya, tahun kemampuan dia. Bila mampu, pergi lalu. Supaya segera melepaskan tanggungan dan melakukan ketaatan sebagaimana firman Allah Taala fastabiqul khairat. Fastabiqul khairat maknanya berlomba lah kamu melaksanakan amal bakti kebaikan. Nah, jadi kita kena segera buat amal kebajikan segera. Surah Al-Baqarah 148 dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ibnu Abbas kata apa? Taajjalu ila al-hajj fa inna ahadakum la yadri ma yurad lahu. Segeralah pergi mengerjakan haji kerana sungguhnya seorang kamu tidak tahu apa yang akan menghalangnya boleh jadi tahun rupai kita sakit boleh jadi boleh jadi macam-macam dah -macam. macam kita nak pergi haji tahun 20 pak mari kawi habis jam habis ha jam tak nak pergi 2 tahun haji tak bergerak Allahul musta'an kita berdoa kepada Allah Subhanahu supaya jangan mari lagi kawi sekarang ni kawi hok nak mari pula ni bukan kawi dia panggil virus X ha anak saya awal-awal lagi lo ni Malaysia sedang viral dengan X Jangan kaitkan X tu dengan virus. Banyak dosa kita. Nah, ni. pokok netizen ni tak leh dia mudah dia mudah gila kelai. Kena pesan awal-awal lagi. Baiklah. Allahu akbar. Jadi tamaklah kita jangan tangguh nak pergi haji. Segera. Segera. Syarat-syarat wajib haji dan umrah. Syarat wajib. Yang pertama Islam. Jadi tidak wajib atas kafir asli sebagai wajib yang dituntut dalam dunia hingga andainya dia telah meluk Islam sehingga saya sedang kehidupannya sempit setelah mempunyai kesanggupan uh, di masa kafirnya dahulu maka yang demikian tidaklah menjadi perhitungan apa dia maksud ayat dia ni orang ni belum Islam kafir waktu tu dia kaya dia tawar dia tokek tokek besar Lepas tu bila dia masuk Islam, dia dibuang oleh keluarga kau contohnya. Nah, harta-harta dia bankraknya rapah dia orangnya macam-macam, dia jadi miskin. Maka uh, kota kemampuan dia tu balik kepada di saat dia masuk Islam. Kita tak kira dia kaya dulu tu. Oh, mu kaya dulu maka wajib aji. Lah, sekarang ni mu miskin, miskin. Nah, jadi dia jadi miskin semula bila masuk Islam. Itu kira-kira. Yang kedua berakal. Maka tidaklah wajib atau orang gila Seperti juga pada ibadat-ibadat yang lain Lantaran ketiadaan taklif ha, Tadi anak kata tadi kan Orang yang tak wajib kalau pergi sah ha, Tapi kalau orang gila nak pergi pun tak, tak sah juga Tak lah kawana dia ni Yang ketiga Balik Amanah balik uh, Yang ini sudah sampai umur Umur, umur balik Sama ada umur 15 tahun Perempuan sudah marihid ataupun tanda-tanda lain yang ada. Tanda lain macam tu contohnya naik tumbuh misai keluar buru hari-hari dah. Itu dia panggil tanda baligh. Mana kalau kita pergi haji kanak-kanak sah ke tak sah? Sah. Tapi dia tak dapat tak dapatlah haji. Dia panggil tidak lagi hajatul Islam, dia panggil hajus sawi. Haji kanak-kanak. Ayuh dia boleh pahala. Sebab itulah bagiannya zaman kota miskin ni, kota terlalu sedikit, tak suruh awak lah anak-anak pergi haji. Biar dia balik dulu baru kita pergi. Kalau pergi, pergi, pergi kota. Dia tak wajib lagi. Tunggulah dulu siapa umur lima belah kita daftar, boleh lima belah kita pergi. Tak ada masalah. Dia kata, oh mudah-mudah pergi haji dah. Wajib dah bagi dia. Dia ada kemampuan. Apa ni, dia punya kota sudah dapat. Tak usah duduk larang, biar dia pergi. tapi kalau bodoh bawah pada... Uh, Omong bawah pada balik tidak tidak sepatutnya dibawa pergi haji. Umrah tak apalah. Umrah terbuka sepanjang tahun. Kita nak pergi anak, -anak Pergi lah Tapi haji biar cukup cukup matang, cukup balik. Mana kanak-kanak tak wajib. Yang keempat dia panggil istita'ah. Letak bahasa Arab sikit, bahasa Jawi. Dia main kesanggupan. Kadang-kadang kita tak faham kesanggupan lagu mana. Dia panggil kemampuan. Ha, tulis kemampuan tak apa. Kemampuan. Ada kemampuan. Jadi tidak wajib atas orang yang tidak mampu lantaran maksud yang terkandung dalam ayat Al-Quran walillahi ala nasi hijjul baiti manis ta ilahi sabila wajib haji itu bagi orang yang mampu orang yang tak mampu tak wajib nah, bagi orang yang mampu dia wajib orang yang tidak mampu tidak wajib nah, kita kena kena kira lah mampu ni macam mana mampu oh, Ini ni panjang ini. Dalam kitab kita kita ni ada kita ambil nombor dulu angka dulu nanti dalam sisi depan kita detailkan insya-Allah. Tengok, kemampuan untuk pergi haji ada beberapa perkara. Yang pertama Yang pertama yang pertama, yang pertama, yang pertama sanggup menyertai rombongan ibadat haji atau umrah dengan dirinya sendiri. Ha dia sanggup dia pergi dengan diri dia sendiri. Yang kedua dia mampu dengan dengan harta benda dia dah. Dia dia panggil haji badal. Haji badal tak apa, ada cerita lainlah. Tapi bagi kita yang ada kemampuan secara fizikalnya apa perkara yang dikatakan mampu? Yang pertama ada bekalan yang mencukupi. Nah, syarat yang pertama ada bekal. Syarat yang kedua ada kenderaan yang baik. Sekarang ni orang panggil kapal terbang lah Orang pergi dengan basikal tu jarang-jarang Aku tak kira tu Basikal ni polah kot dalam kapal kita ni boleh lah Yang ketiga Amannya perjalanan Aman perjalanan Kemudian yang keempat lagi tu Bagi wanita kena ada mahram Dia panggil ada mahram Ini semua ni termasuk dalam dalam apa ni? Dalam kategori kemampuan. Dalam kategori kemampuan. Maka bagi orang yang sanggup, yang pertama kena ada bekalan, bekalan yang cukup dan perbelanjaan pergi dan balik. Kalau yang tersebut ini tidak ada pada seorang, tetapi dia pergi sambil mencari dalam perjalanan untuk mencukupkan perbekalan atau menambah perbelanjaan yang kurang sedang perjalanan itu sejauh dua marhalah lebih dua marhalah ni 80 km lebih ya bukan jauh pun duduk jedah ke Mekah bolehlah duduk di Taif ke Mekah maka tidaklah ia diberati mengerjakan haji tidak wajib lagi kalau dia tak ada bekalan kerana kadang-kadang usahanya itu tidak berhasil sebab awal yang sebab aral yang melentang. Jadi dia dia ingat nak pergi Mekah nak sambil-sambil jalan tu minta apa ini hijau-hijau tengah jalan siapa Mekah kan. Nah, tapi boleh jadi tak, tak apa. Kalaupun usahanya itu berhasil namun kesusahan di jalan serta mencari belanja itu sudah cukup untuk menempahkan kesukaran besar maka kalau tak ada belanja tak cukup tak payah pergi. Nah. Syarat yang kedua adanya kenderaan yang baik dengan cara kita beli kenderaan menambang sewa lah macam kita ni tambah kapal terbang lah atau menyewa untuk orang yang jarak tempat kediaman dengan Mekah sejauh dua marhalah atau lebih kita ni berapa kata marhalah ni berapa ribu kilometer kita ni baik dia sanggup berjalan kaki ataupun tidak tetapi sunatlah bagi orang yang sanggup berjalan kaki itu pergi haji agar keluar dari pertikara pertikaian ulama yang mewajibkannya mana orang dekat-dekat lah ni orang Malaysia nak jalan kaki boleh macam budak Hak apa ni? Pak Haji hak haji, haji apa nama apa ni? Sahabat kita bau ni. Jalan kaki sampai ke Laos? Patu orang bagi kamu tu bahasa okay, Mekah. Hmm. Tapi tidak wajib lah. Cuma itu dia panggil halah nadirah. Dan buat buat orang yang di antara tempat kediamannya dengan Mekah tidak sampai dua marhalah. Mana dekat ya. Umur dia 20 km, 30 km. Sedang dia kuat berjalan kaki. Wajiblah atanya mengerjakan haji. Kerana yang demikian itu tidak menyusahkannya Boleh ya pergi Dan tidaklah jadi perhitungan Ada tidaknya mempunyai kenderaan Jadi mana kalau dia mampu jalan kaki rumah dia berkat maka Agih Tak kira tak ada kenderaan pun Dari Anas Dikatakan bahawa Nabi SAW menafsirkan ayat Manis tata'a ilaihi sabila Orang yang mampu berjalan Qila Orang tanya Nabi Mas sabil Apakah jalan itu qal azzad war bekalan dan kenderaan manakala ada bekalan dengan kenderaan kena gigilah tu hadis ni rawahu daruqutni dan hakim nawawi kata sanad dia lemah tapi memang betul lah dia punya bekalan itu apa ni istita'ah tu bekalan dan kenderaan dan disyaratkan bekalan dan kenderaan itu lebih dari hutangnya Ha, kalau dia ada hutang, bayar hutang dulu. Ketika itu. Atau yang ditempuhkannya. Kita tengok. Kita ada hutang sekarang ke hutang akan datang. Kalau hutang sekarang, masa bayar hutang sudah sampai, kita nak pergi haji. Lah, bayar hutang dulu, baru pergi haji. Tapi kalau hutang bertangguh, macam mana? Hutang bertangguh. Macam kita ni, kita beli kereta tangguh. 9 tahun, 7 tahun dah. Beli rumah, 20 tahun zaman dulu. Lu ni berapa tahun tak tahu. Eh, 30 tahun juga. Nah, jadi, tapi bayarnya bulan-bulan. 600, 1000 sebulan. Jadi itu tidak menghalang kita pergi Mekah sebab dia bertanggung Yang penting untuk boleh kita pergi haji dua bulan tu boleh bayar, sesahlah masalah. Jangan kata soal oleh kerana saya ada hutang tak boleh pergi haji. <laughs> ini dia punya tafsir sendiri, tak tanya orang. Nah, ini masalah. Tapi ingatlah kalau ada hutang janganlah pergi haji, pergi umrah. Ni setengah ni hutan orang okay, tak payah dia duduk sengih depan Kaabah. Allah sakit hati molek tu hutan dah. Kejak-kejak keluar pergi sebut duduk selfie. Alhamdulillah sudah tawah. Baso kakak ni hutan aku tak payah duduk sengih dah. Ha duduk, ha, tunjuk dia makan kambing pula dah. Oh lagilah berasak kat tengah Jangan tak baik. Uh, provokasi dia panggil. Ha, tak. Tidak baik. Kepada manusia, hutang kita dengan manusia atau hutang dengan Allah. Dia bernazar tak payah, bayar nazar dulu. Dia ada kafarah tak payah, bayar kafarah seperti nazar dan kafarah dan lebih dari perbelanjaan orang-orang yang menjadi tanggungannya, tanggungannya selama dia pergi dan pulang mana kita nak pergi 40 hari ni anak-anak rumah ada makan tak ada ajalah uh, supaya mereka tidak terlantar terbiar meminta dekah mana minta dekah tu ayah duk Mekah gi haji lah sama juga ayah keluar pak boleh ha ni pun satu penyakit ni dia keluar pak boleh bini duk menoreh dengan anak-anak rumah kita kata jangan nak pergi dakwah dakwah juga tapi tanggungjawab di rumah jangan di jangan diabaikan. Berlaku. Ha. anak bini menoreh. Ayah mana? Nuh, Pak Bulan. Keluar lagi Pak Bulan, duduk tidur di masjid. Kita kata itu pun satu perbuatan yang tidak baik. Ha. kena ingat tanggungjawab. Dalam hadis Nabi kata apa? Kafa bil mar'i isman an yudhi'a an yudhi'a yudhi'a man yakut yaqut. Dalam riwayat ada yaqut. Riwayat Abu Daud dengan sanad yang sahih dalam riwayat lain riwayat Al hakim kata, man yaul man yauti riwayat al-hakim tapi riwayat yang sahih dia man, man yaqut maknanya cukuplah dosanya orang itu kalau dibiarkan ketu, uh, dibiarkan terlantar maknanya terbiar tak ada makannya orang-orang yang di bawah tanggungan dia isteri dia anak-anak dia tak ada makannya dia duduk di ibadat kita kata lak ha ini yang ke, yang ketiga aman perjalanan jika ia takut terhadap binatang buas Atau musuh Atau diri atau hartanya Sedang jalan lain yang akan dilaluinya tidak ada Maka tidaklah wajib ia pergi haji Atau halangan Oleh halangan yang tersebut itu Ia ni eh, banyaklah Contoh-contohnya dulu zaman dulu ada perompok Atau zaman kita ni kita naik Naik apa ni Naik eh, kapal terbang Sepuluh pergi dua jatuh lah. Tak wajib pergi. Ha, jadi kalau kita tapi lelah ni alhamdulillah dah. Berjuta terbang jaga-jaga jatuh. Nauzubillah lah kita minta berdoa. Itu dia tidak menghalang. Ha, sebab peratus terlalu kecil. Lelah ni banyak kapal terbang jatuh macam-macam apa ni ujian Allah Taala tapi tidak kata sebab pergi haji tak ayarah sebab kapal terbang jatuh. Lah. Kita kena tengok nisbah kejatuhan tu banyak ke tidak. Uh, maka kalau oleh halangan itu sebut maka tak wajiblah haji kalau tak ada jalan laut kita ikut jalan darat melayari lautan yang jelasnya wajiblah melayari lautan bagi orang yang tidak ada jalan lain akan dilaluinya jika lebih banyak harapan selamat dalam pelayaran itu seperti juga jalan darat tetapi jika lebih banyak bahaya atau sama banyak antara selamat dengan bahaya tidaklah wajib pergi haji bahkan haram pada keadaan yang pertama. Mana kebanyakan orang yang pergi haji tak balik dah. Ha, zaman dulu tulis kata-kata ulama zaman dulu dia kata haji zaman dulu zahabuhu mafqud wa audatuhu maulud. Ajar tulis ustaz. Zahabuhu mafqud wa audatuhu maulud. Orang yang pergi haji zaman dulu macam orang hilang dah, tak tahu. Di mana nak pergi haji? Salah berdakak dah kita. Dah tak tahu bawa pun lagi dalam kaki naik kapal laut tinggal pak boleh dalam laut nyembah dia ombak mungkin ada wasak wasapi dia boleh royak ah, ombak dah kena tak ada gi juga pakai gi lah tak lepo pun tak ada ha, tapi kalau dia balik wa maulud dia balik tu seperti kelahiran baru dengan dosa yang diampunkan dengan pertemuan baru kita ni macam hidup semula kata orang ha, betul kata-kata hikmat zaman dulu zahabuhu mafqud Wa'audatuhu maulud dia gi hilang dia balik kelahiran baru Alhamdulillah Maka eh, Maka bahaya tak wajib pergi Haram Sebeda Nabi SAW Diriwayatkan Nabi kita bersadar Man karakibal bahra indar tijajihi bariat huzimah Siapa yang ikut pelayaran Naik kapal laut Ketika bergeloranya laut Lalu dia mati Tenggelam Nasaya apa ni lepahlah daripadanya aman artinya bariat min huzimah Allah taala lepas dia ni. Memang tahu dah benda itu benda yang ti, benda bahaya kenapa pergi juga? Ha, tak boleh pergi. Kalau dia tahu benda bahaya jangan pergi. Tapi kalau biasa tiba-tiba tengah tengah lautan bergelora, itu cerita lain. Di luar daripada kemampuan Mana kita nak tahu apa akan jadi di tengah laut. Ha, jadi kita ingatlah gitu. Ah ha, ingat lagilah. Waktu kita budak-budak dulu uh, Allah rahmat ayah kita ni haji juga dia bawa di haji ni. Orang nak tupai dia lagi. Jadi anda ingat, mula arwah emak ni, ibu kita ni, setiap orang bawa dah kaya kapan. Tak ingat Setiap orang, dah lebih dia tu ada kaya kapan susah kaya dah. Kata kau nak kaya kapan siap Siapa nak mati? Kita budak dia tanya. Hei, eh, dia kata mati atas kapal, tak ada kedah. Tak ada orang jual kaya kapan si tu, kena bawa selalu Jadi kalau mati atas laut kat, kalau lambat lagi nak sapa ke darat, tak ada apa lah. Sudah kita mandi siap, kita kapan, kita solat. Lepas tu dia ikat kawal tu di, di benda yang berat. Batu ke ada, ayu ke. Lepas lah turun dari laut. Itulah kubur dia. Ha, tapi dia tu dikira di masih lagi dalam alam kubur. Masih lagi di alam, alam kubur. Sebab dia masuk dari laut. Dia, dia duduk dalam di kubur. Walaupun dia dimakan oleh ikan. Kita ha, tahu ikan makan ke tidak, tak tahu. Boleh jadi orang yang banyak dia tak hancur. Ikan pun tak wani kosek dia pakej ni kalau kalau tua tak hancur kai-kai tak hancur juga tak ada orang jumpa mayat bogeh dalam dalam kubur tua ada kai-kai tak ada dia pakej selalu oleh kerana tua dia mulia kai-kai dia pemulia tidak tidak dimakan oleh ulak kita kata subhanallah Maha kaya Allah Taala ni beratus tahun dua orang yang mati ada kubur-kubur tertentu penggali kubur cerita kerana dikata sini banyak mayat tak hancur tak boleh royak takutnya tabur duit dia malam-malam oh cari penyakit Eh kubur baru mula hayah ni ada kita berbuih malah. Masa mana nya masuk tau kata. Kita berbuih. Kita kita tengok nanti. Ai kata ada juga. Bapak, -bapak saya tanya mari duduk mai tabur buih ayah. Nak no, duduk mau buat masjid bukan buat tabur. Kita buat atas kubur. Ada juga kau mari kawasan kita ni. Dia pergi di kubur, waktu duduk. waktu titok, di kubur arwah ayah ni. Waktu itu, Duduk pasir. Anak murid dia ambil gambar. Lepas tu colek atas hidup. Ayah kata dia ni mari nak tayar kubur mari duduk mari duduk, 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 duduk. cerita kubur Jadi, <laughs> Itu bahaya ni. Jangan nak. Jadi orang mati dalam orang mati dalam laut sama juga. Dikira di alam kubur walaupun tidak dimasuk dalam dalam tanah. Baiklah pada jemaah sekalian, fa uh, mata fa min huzimah dikatakan kalau dia mati nanti lepahlah daripadanya aman maknanya uh, sebab dia pergi dalam keadaan yang berbahaya. Nabi kita larang. pergi nah, tu. Haram pergi kalaulah itu keadaan. Hari Wahyak Muhammad, Syekh Syekh Arnawud kata, sana daif. Dan ini yang berpendapat tidak wajib semata-mata lantaran mengandungi ketakutan, dan ada yang berpendapat tidak wajib semata-mata lantaran mengandungi ketakutan, dan berbahaya serta sukar untuk mengatasi halangan. Pasal itulah, para ulama kita baru ini waktu pandemik COVID-19, mereka berisytihak tutup. Tak lagi haji tahun tu. Jangan kata pula, Uh, kerajaan kita ni menteri agama masa tu haram kerana sekat orang negeri Mekah dah sebab memang masa tu orang Mekah pun tutup juga jadi, macam mana kita nak pergi kerajaan Saudi dia pun tak benar bila dia benar kita kena pergi macam-macam uh, lagi cerita panjang lagi cerita ni itu baru Mekah baru jadi haji wanita ni uh, syarat yang seterusnya ada mahram insyaAllah kita sambung sidang akan datang satu lagi yang tuan-tuan kena tambah dia sudut istitaah dia panggil kota haji kok ni tak ada lagi tak sampai dulu Kota haji ni tak ada lagi tak ambil dulu isu kota ni cuma untuk rekod rekod apa ni para jemaah hari ni 2 hari bulan Oktober ni keluar dalam berita terakhir tadi bahawa kos naik haji untuk tahun 1444 apa ni 5 ni mungkin naik 11%. Nah, jadi kita kata kita berdoa lah kepada Allah Taala. Semoga orang yang ada kemampuan cepat-cepat lagi haji. Haji semakin hari semakin naik. Dia kata bukan negeri kita yang naik. Semua negara naik juga. Jadi kita pun naik juga lah. Wallahu alam. Kita sambung lagi dalam sidang akan datang perbahasan tentang haji wanita. Ramai yang nak tahu ni. Orang yang pergi haji, pergi umrah sekarang ni tak ada mahram. Apa hukum? InsyaAllah kita akan detailkan tajuk ni dalam sini akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin